Bismillahirrahmanirrahim. Kita bagi yang masuk. Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Kita buat hebahan dekat Instagram. Ada. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jadi kita boleh sebenarnya share macam link sumbangan tu di Instagram, komen-komen di Instagram. Tapi kita buat pendek-pendek asing-asing, bukan sekaligus yang panjang tu. Boleh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, segala pujian kita rafa'kan kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita bersyukur kepada Allah dengan sebenar-benar kesyukuran. Terlalu banyak untuk kita syukuri di atas segala nikmat yang Allah berikan. Ada banyak perkara yang kita tidak pernah minta dengan Allah, tapi Allah beri tanpa henti. Kita tidak minta dengan Allah supaya diteruskan denyutan jantung. Kita tak minta dengan Allah supaya paru-paru kita dijaga, supaya aliran darah kita selamat, lancar. Banyak perkara dalam satu saat yang kita nikmati. Sebenarnya kita tak minta dengan Allah, tapi Allah tahu itu adalah yang kita perlukan. Maka Allah beri setiap saat. Subhanallah. Dan banyak lagi yang Allah beri tanpa kita minta. Tapi kadang-kadang kelemahan kita sebagai manusia, kita menghitung apa yang belum kita dapat. Tetapi kita sangat lemah menghitung apa yang telah kita dapat. Subhanallah, Allahu akbar. Muslimin, muslimat, ibu ayah, anak-anak sekalian, alhamdulillah, pagi yang barakah pada hari pada bulan Ramadan. Setiap saatnya adalah berdetik dengan rahmat Allah, setiap saat berdetik dengan pengampunan Allah, berdetik dengan jaminan-jaminan yang Allah sediakan di bulan Ramadan, hidangan yang begitu hebat. Maka kita sangat bimbang, kita sangat risau sebenarnya. Satu kata-kata yang saya baca tadi, sekiranya Ramadan ini tidak mampu, sekiranya Ramadan ini tidak mampu untuk menguatkan kita untuk beribadah, tidak mampu menguatkan kita untuk mohon ampun dengan Allah, sekiranya Ramadan ini tidak mampu mengubah kita menjadi akhlak yang lebih baik, menjadi suami, isteri, ibu, ayah yang lebih baik, mungkin hanya kematian sahaja yang mampu mengubah kita. Subhanallah, Allahu akbar. Satu kata-kata yang sangat menjentik hati, yang sangat membimbangkan sebenarnya. Sebab kita bukan kata orang lain, diri sendiri. Sekiranya kita rasa kita sama saja bulan ini, bulan Ramadan ataupun tidak ada perubahan dari sudut zahir, dari sudut rohani, dari sudut mental, dari sudut emosi. Bahkan lebih takut kalau kita semakin teruk, kita semakin dahsyat, na'udzubillahi min zalik. Maka hanya tinggal kematian sahaja yang boleh mengubah diri kita. Namun ketika itu adalah waktu, ketika itu sudah terlambat. Ketika itu kita dah tidak ada ruang untuk berubah. Allahu akbar, subhanallah, na'udzubillahi min zalik. Daripada tergolong di kalangan orang yang rugi, bertambah-tambah kerugian dalam hidup. Subhanallah. Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah, terlebih dahulu saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada pihak masjid Masjid Al-Falah Felda. Yang tu kena tulis lah lepas tu. Felda Kahang. Ni Felda Kahang Barat. Di mana ni ya? Maksudnya negeri ke? Okey. Pihak Masjid Al-Falah Felda Kahang Barat. Subhanallah. Jadi kita pun bersiaran melalui, kalau melalui FB, kita bersiaran melalui FB Masjid. Manakala di Instagram, melalui Instagram saya sendiri. Subhanallah. Jadi sebagai memulakan majlis kita, seperti biasa, marilah sama-sama kita memulakan dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Subhanallah. Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah. Seterusnya mari sama-sama kita membacakan bacaan Asmaul Husna. InsyaAllah kita sama-sama akan membacakan bacaan Asmaul Husna. Saya akan pasang dan kita sama-sama mengalungkan bacaan ini insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma aftah 'alaina hikmataka wa anshur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa ilhamal malaikatil muqarrabin wal 'afiyata lil muttaqin wal 'udwana 'alal zalimin. Alhamdulillah, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Salawat dan salam buat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Alhamdulillah. Terlebih dahulu saya sekali lagi mengucapkan terima kasih kepada pihak Masjid Al-Falah Felda Kahang Barat, Keluang Johor. Subhanallah. Di atas jemputan ceramah menerusi FB page pihak masjid. Subhanallah, membawakan tajuk yang sebenarnya menggetarkan jiwa kita. Ia satu tajuk yang kita perlu muhasabah bersama, dan muhasabah ini bukannya berlaku bila di hujung sesuatu perkara ataupun setelah selesai, tapi sebaik-baiknya muhasabah itu dibuat di peringkat awal, kemudian muhasabah juga dibuat di peringkat pertengahan, kemudian dibuat juga di penghujung. Subhanallah. Sebab kalau kita muhasabah setelah selesai Ramadan baru kita muhasabah, kita mungkin dah terlepas peluang-peluang. Jadi memang sangat baiklah, sangat bagus untuk kita sama-sama melakukan muhasabah. Kita baru saja masuk ke fasa yang kedua, fasa kedua Ramadan. 10 hari telah pun berlalu. Hari ini kita masuk hari yang ke-12. Kita masuk hari kedua dalam fasa yang kedua, bulan Ramadan. Subhanallah, maksudnya kita belum masuk lagi separuh Ramadan. Jadi masih ada peluang untuk kita mengharapkan kita tergolong di kalangan hamba yang Allah pilih untuk masuk ke dalam syurganya. Kita insya-Allah masih ada harapan dan peluang untuk masuk di kalangan mereka yang dibebaskan daripada neraka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Tajuk yang diberikan kepada saya pada pagi yang barakah ini ialah hamba Rabbani ataupun hamba Ramadan. Hamba Rabbani ataupun hamba Ramadan. Allahu Akbar, subhanallah. Saya ucap terima kasih juga kepada semua yang hadir sama. Kita boleh share lah live kita sekarang ini supaya lebih ramai. Walaupun mungkin kita sekadar tekan butang share kemudian berkongsi, namun kita tidak tahu hasil daripada kita share tu berapa orang yang akan turut hadir sama. Jadi itu antara salah satu cara yang kita akan dapat pahala tanpa kita sedar, tetapi ia cukup disedari oleh Allah Subhanahu wa taala, dilihat oleh Allah, dilihat oleh para malaikat. Mungkin tidak ada orang like apa yang kita share. Kita share video ceramah sekian-sekian, kita nampak tidak ada orang like. Sebab di sana ada juga orang silent like, ada juga silent comment. Subhanallah. Jadi yang penting bukan manusia yang like, kita tahu. Yang penting bukan manusia yang komen. Tetapi yang paling penting kita dapat like daripada Allah. Kita dapat like daripada para malaikat. Kita diperhatikan perbuatan kita. Dan kita tekan butang share itu, kita niat, ya Allah, aku buat kerana-Mu ya Allah, maka hadirkanlah seramai mungkin orang yang turut sama-sama mendengar kuliah ataupun ceramah secara live ini, insya-Allah. Contohnya kalau kita share, ada 2-3 orang yang turut mendengar,
tanpa kita sedar dan tanpa kita tahu, dan kita mungkin tidak kenal pun orang tersebut, kita mendapat pahala yang sama. Ini menurut hadis Nabi SAW. Barang siapa yang menganjurkan sesuatu kebaikan akan mendapat pahala ganjaran yang sama tanpa mengurangi sedikit pun kebaikan yang dilakukan. Maksudnya siapa yang menganjurkan, siapa yang mengesyorkan, siapa yang mengajak seseorang buat kebaikan lalu orang itu melakukannya, maka kita dapat bahagian pahala tersebut. Jadi sangat rugi sekiranya kita hadir pada pagi ini, kita dapat pahala. Ya, insya-Allah kita dapat pahala, kita hadir, kita mendengar ilmu, kita berdiam, seluruh anggota badan kita berdiam daripada melakukan perkara-perkara yang lain dan kita bagi tumpuan. Namun orang yang bijak ialah orang yang dia akan share, dia akan kongsi, maka dengan itu dia dapat pahala 2-3 kali ganda. Kalau 5 orang 5 kali ganda, kalau 10 orang 10 kali ganda. Subhanallah. Sebab itu kadang-kadang saya lihat ada sesetengah orang bila ceramah live sedang berlangsung, dia akan sibuk tag, tulis nama kawan-kawan dia. Dia mula share, kemudian dia tag nama kawan-kawan dia. Subhanallah, mungkin dalam 20 orang yang dia tag, yang hadir 5 orang, yang hadir 4 orang dan sebagainya. Namun ia menjadi asbab hidayah, asbab untuk sampai petunjuk ataupun khabar-khabar gembira ataupun ancaman-ancaman. Sebab dalam Al-Quran ada 2 kan, khabar gembira dan juga ancaman. Khabar gembira berkenaan dengan kebaikan-kebaikan, nikmat-nikmat, nikmat di dunia, nikmat di akhirat, nikmat syurga. Namun di dalam Al-Quran juga ada ancaman tentang kedahsyatan api neraka, kedahsyatan kemarahan Allah dan sebagainya. Subhanallah. Maka di sana ada hadis Nabi SAW. Sesungguhnya kamu menjadi mafhum daripada hadis Nabi, ya, sesungguhnya kamu menjadi asbab hidayah kepada seseorang itu lebih baik, lebih tinggi nilainya daripada mendapat unta merah. Kenapa digambarkan seperti unta merah? Kalau di zaman Rasulullah SAW, di kalangan orang Arab, harta yang paling mahal, yang paling susah nak dimiliki unta merah. Kalau kita mungkin harta yang paling mahal adalah emas ataupun intan permata, mutiara yang pure, wallahu a'lam. Tapi di negara Arab ketika itu yang paling susah, yang paling mahal, yang paling tinggi nilainya adalah unta merah. Maksudnya Nabi kata, jadilah kamu asbab kepada kebaikan orang lain, asbab kepada hidayah orang lain. Kerana itu lebih baik kegembiraan dan kebahagiaan daripada kamu memiliki seolahnya dunia dan isinya. Subhanallah, Allahu Akbar. Kadang-kadang kita nampak usaha tu macam kecil, tetapi di sisi Allah tidak ada kecil. Apabila kita lakukan sesuatu kerana Allah, dia jadi besar. Apabila kita lakukan sesuatu di jalan dakwah, ia jadi besar. Walaupun usaha tu semudah tekan begitu saja, tapi ia tetap dipandang satu amalan, satu ibadah yang tinggi nilainya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, masya-Allah. Alhamdulillah, muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Bila kita sebut tentang hamba Rabbani ataupun hamba Ramadan, tajuk ini adalah tajuk yang kita sebut antara tajuk klise, ataupun tajuk yang selalu menjadi tajuk famous lah di bulan Ramadan. Kalau ceramah-ceramah saya tahun lepas pun begitu jugalah, yang mana menyebutkan tentang WS, pertentangan antara hamba Allah dan juga hamba Ramadan. Ada juga orang kata dia ni bulan Ramadan je nampak masjid ni, dia ni hamba Ramadan. Dia ni kalau nak tengok tadarus, datang ngaji Quran, tengok bulan Ramadan je lah. Bulan lain memang tak muncul lah. Dia ni kalau nak bersedekah bulan Ramadan je ni. Dia ni bukan hamba Allah, dia ni hamba Ramadan. Subhanallah, Allahu Akbar. Dalam mengupas dan mendefinisikan siapa hamba Allah, siapa hamba Ramadan, kita sangat perlu berhati-hati, bahkan lebih selamat daripada kita mengkategorikan, menilai orang lain. Sebab kita sangat takut ya dalam proses kita menghakimi, kita menghukum seseorang sedangkan hukuman Allah belum jatuh lagi. Sebab yang paling layak untuk jatuhkan hukum, menilai, menghakimi hanyalah Allah Subhanahu Wa Taala. Manusia bila melihat sesuatu yang tidak baik, sesuatu yang buruk pada pandangan mata, yang paling tinggi pun yang kita boleh ambil adalah ambil iktibar,
ambil pengajaran, muhasabah diri, melihat kekurangan diri, bukannya dengan menghakimi orang lain, bukannya dengan menjatuhkan hukum terhadap orang ni tersebut, orang ni sekian-sekian, subhanallah. Jadi apabila berlaku situasi orang yang bersikap begini-begini, maka kita ni umpama jadikan ia satu cermin reflect kepada diri kita sendiri. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, hati kita ni umpama cermin juga. Cuba kita tengok cermin di rumah kita. Kalau cermin di rumah kita itu bersih, maksudnya bersihlah, berkilat, tak ada kotoran. Bila kita tengok cermin, kita akan nampak siapa? Kita akan nampak jelas siapa? Kita akan nampak diri kita. Subhanallah. Tapi kalau cermin itu kotor, cermin itu berabuk, mungkinlah wallahualam kotor tu sebab kita kata jelaga ke, ataupun sebab mungkin ada contengan maka ke dan sebagainya. Kita tak dapat nampak muka kita, wajah kita dengan jelas. Dan mungkin kita akan kalau tak ada cermin lain, kita ambil dulu untuk bersihkan, baru puas hati. Itu antara analogi. Kalau hati kita bersih, kita umpama cermin yang bersih. Subhanallah. Hati yang bersih, bila dia melihat apa pun pada pandangan mata dia, dia akan dapat melihat diri dia semula. Dia bukan melihat diri orang lain, dia akan melihat dirinya semula. Bila dia melihat ada seseorang yang kuat bersedekah, dia akan lihat diri dia. Ya Allah, aku tak kuat bersedekah lah. Bukannya dia melihat orang tersebut, sedekah tapi tak ikhlas, buat apa? Sedekah menunjuk. Subhanallah, na'udzubillah min zalik. Sebab kita bukan tugas untuk menghukum ataupun menghakimi orang lain, menilai. Itu sangat dalam. Hati manusia, tidak ada manusia boleh menilai. Faham ya maksud saya? Kalau hati kita bersih ibarat cermin yang bersih. Kita tengok, kita akan nampak diri kita, bukan nampak orang lain. Kalau kita nampak orang buat maksiat, bukannya kita kata, ya Allah, teruknya dia ni, kalau mati confirm neraka, na'udzubillah min zalik. Ya Allah, anak siapalah ni, ya Allah, takkanlah teruknya. Tak ada. Bila lihat satu maksiat dilakukan oleh orang lain, dia memandang maksiat dia sendiri. Dia contohnya, Allahu Akbar, contoh begini. Kalau kita lihat, kita dengar cerita Qarun kan, cerita Qarun, sekian perangai dia tamak, kemudian dia lupa, kemudian dia ingkar perintah Allah, kemudian dia menjadi tamak haloba, macam-macam lah Qarun. Okey, cerita keburukan Qarun sampai kita hari ini, keburukan Fir'aun sampai kepada kita hari ini, keburukan Abu Lahab, Abu Jahal, musuh-musuh Islam, kaum musyrikin dan sebagainya. Allahu Akbar. Mereka buruk dan mereka diperlihatkan buruk. Dan sampai kepada kita ada cerita-cerita buruk mereka. Zahir mereka buruk, segala-galanya buruk. Tetapi kadang-kadang muslimin-muslimat sekalian, bila kita baca kisah begini, apa cerminan untuk kita lihat diri kita? Kadang-kadang bila saya baca, saya tengok ada keburukan orang yang tersebar luas di Facebook, di Instagram. Aib orang itu dibuka. Allahu Akbar. Ketika itu, adakah kita seronok membaca aib dia? Ketika itu, adakah kita pun menambah-nambah juga komen? Adakah ketika itu dalam hati kita pun rasa kita lebih baik daripada dia? Kalau hati kita bersih, ibarat cerminan, dia akan pantul, dia akan nampak diri kita. Mungkin kita akan terkeluar kata-kata apa ya? Ya Allah, Allah buka aib dia sedang dibuka, ya Allah. Aku pun ada aib, tapi aku dilihat mulia, aku dilihat baik. Aku kelihatan masih bersih sebab Allah tutup aibku. Subhanallah, Allahu Akbar. Sebab Allah jaga diriku. Allahu Akbar. Jadi sebab itu kadang-kadang ya muslimin-muslimat sekalian, pujian yang orang berikan kepada kita sebab Allah tutup aib kita, janganlah sekali-kali kita rasakan ia satu pujian. Kita rasakanlah pujian itu adalah bentuk teguran daripada Allah, ataupun satu bentuk penghinaan terhadap diri kita. Allahu Akbar. Maksudnya bila kita dipuji, rasa lagi terhina. Ya Allah, pujian yang mereka lontarkan itu tidak benar. Sebab hakikatnya diri aku dahsyat, diri aku teruk, diri aku sebenarnya tak kuat pun ibadah. Aku ni bukan hati baik sangat. Aku ni bukan kuat zikir pun. Aku ni bukan soleh-solehah sangat. Allahu Akbar.
Masya Allah. Bila kita lihat ada orang melakukan maksiat, kita doakan dia, ya Allah berikanlah dia hidayah ya Allah. Lalu kita mengenangkan maksiat-maksiat diri kita. Jadikan cerminan. Bila melihat orang buat ibadah dan sebagainya, maka cerminan diri kita, ya Allah aku lemah ibadah ya Allah, nak jadilah ibadah macam dia ya Allah. Bila lihat ada orang yang baik akhlak, terus cermin diri kita, ya Allah akhlak aku jauh daripada dia. Akhirnya kita sentiasa menjadi seseorang yang sentiasa ingin memperbaiki diri. Subhanallah, Allahu Akbar. Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian, saya ingin kembali kepada tajuk yang kita bincangkan, iaitu hamba Rabbani ataupun WS lawannya adalah hamba Ramadan. Bila kita sebut pasal hamba, semua orang tak suka jadi hamba. Kalaulah antara manusia dengan manusia, contoh isteri, seorang isteri kadang-kadang memberontak, awak ni buat saya macam hamba, so saya buat itu, so buat ni, contoh ya. Macam mana isteri boleh rasa begini apabila mungkin dia mendapat seorang suami yang tidak menghargainya, suami yang menggunakan kuasa tidak mengikut syariat, sesuka hati menyuruh isteri buat itu, buat ini, sepak terajang dan sebagainya, buat sebagai hamba, seolahnya tidak boleh nak berkata tidak boleh beri pendapat, tidak boleh dapat hak, tuntut hak dan sebagainya. Totally dia hilang langsung daya upaya, kemampuan sebagai manusia biasa. Allahu Akbar. Sama juga bila kita sebut hamba bos, duduk di pejabat, tak boleh kata no, yes belaka. Walaupun perkara yang bos suruh itu perkara yang bertentangan dengan agama, kalau tak kena pecat, kalau tak kena potong gaji dan sebagainya. Dan kita tahu konsep penghambaan ini telah ada lama sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dijadikan sebagai seorang nabi, sebelum kelahiran nabi. Kalau kita sebut pasal hamba, kadang-kadang kita terbayang zaman Arab jahiliyah, dan penghambaan ini bukan di kalangan masyarakat Arab saja, bahkan hampir seluruh dunia. Sesetengah daripada orientalis barat, orang musyrik, orang munafik mengatakan Islam ini satu agama yang mewujudkan penghambaan. Sebab kita tahu ada beberapa kisah kan, contohnya Bilal bin Rabah pun seorang hamba, kalau Zinirah juga seorang hamba, dan ramai lagi para sahabat Nabi seorang hamba. Dan berlaku juga kisah-kisah bagaimana Rasulullah dengan hamba dan sebagainya. Soalannya wujud kisah di sana, Islam ini satu agama yang mewujudkan kasta. Ada orang merdeka, ada hamba. Allahu Akbar. Tapi hakikat sebenar adalah Islamlah satu agama yang membebaskan sistem penghambaan di dunia. Islamlah satu agama yang membebaskan sistem penghambaan. Subhanallah. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi seorang nabi, dilantik menjadi nabi ketika umur 40 tahun. Ketika itu penghambaan begitu meluas dan berlaku kezaliman terhadap hamba sekian-sekian. Setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam dilantik menjadi nabi, proses untuk memerdekakan hamba ini berlaku dalam secara semula jadi. Maksudnya bukan secara drastik ataupun dipaksa, kerana sesuatu adat yang telah melekat kuat, dia jadi kebiasaan, berkurang lamanya, bukan semudah itu. Okey, terus stop sistem penghambaan sekian-sekian, tidak semudah itu. Sebagaimana cara berperingkat untuk mengharamkan arak juga berlaku secara peringkat, sama juga untuk menghilangkan konsep penghambaan. Allahu Akbar. Kalau kita perhatikan sirah-sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam, bila berlaku peperangan contohnya, maka tawanan perang itu akan dijadikan pembantu di rumah, pembantu ataupun hamba di rumah para sahabat. Tetapi bila dijadikan hamba ataupun tawanan ataupun pembantu di rumah, mereka akan diberi layanan dengan baik. Mereka tidak akan dizalimi, mereka disantuni. Akhirnya mereka masuk Islam secara sukarela. Subhanallah. Sebab Islam la ikraha fiddin, tidak ada paksaan dalam menganut agama Islam. Tidak boleh seorang tuan paksa pekerja dia, tidak boleh paksa maid dia, pembantu dia, ataupun bibi. Kamu jadi bibi saya ni, kamu ni daripada Filipina ke mana ke, jadi kamu wajib ucap syahadah. Tidak boleh dipaksa begitu. Tetapi hasil daripada akhlakul karimah para sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, ramai para hamba, ramai para
tawanan perang, pembantu-pembantu yang ambil daripada tawanan perang akhirnya memeluk Islam secara sukarela. Allahu Akbar. Kalau kita dengar kafarah, tentang bab kafarah, kafarah ni ada beberapa keadaan yang dikenakan kafarah. Kafarah pertama berpuasa 2 bulan berturut-turut. Minta maaf, yang pertama membebaskan hamba. Kalau tak ada, tak mampu, maka yang kedua, contohnya kafarah ni dikenakan contohnya kepada mereka yang melakukan jima di siang hari Ramadan, persetubuhan suami isteri di siang hari Ramadan, maka hukumnya berdosa besar, haram, dan sebagai hukuman tambahan daripada sunat taubat, bertaubat minta ampun dengan Allah sungguh-sungguh, adalah perlu membayar kafarah. Jadi kafarah yang pertama adalah membebaskan hamba, yang kedua adalah berpuasa 2 bulan berturut-turut, yang ketiga barulah memberi makan kepada fakir miskin 60 orang yang berbeza-beza, bukannya kira sekali bagi seorang, tak, 60 orang fakir miskin yang asing-asing. Subhanallah. Jadi apabila berlaku peristiwa-peristiwa perlu menunaikan kafarah, akhirnya seorang hamba dibebaskan, semakin ramai hamba dibebaskan, akhirnya tidak ada lagi hamba yang boleh dibebaskan kerana semua hamba telah dibebaskan. Allahu Akbar, subhanallah. Kerana itu sebenarnya Islamlah agama yang membebaskan, yang mematikan, yang menghentikan sistem penghambaan yang wujud setelah berkurun lama, berabad lamanya di dunia ketika itu, tetapi dalam kaedah yang beransur-ansur tanpa sedar hamba itu dibebaskan seorang demi seorang. Subhanallah, Allahu Akbar. Dan kita tahu ada banyak kisah para sahabat membebaskan hamba-hamba yang muslim dengan bayaran yang tinggi. Allahu Akbar. Jadi muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, bila sebut pasal hamba, kita bayangkan hamba ini mereka yang hilang hak ke atas dirinya, tak boleh bersuara, tidak boleh berkata tidak, perlu taat saja. Taat saja, tugasnya ya, diberi makan, tak diberi makan, kena bertahan. Subhanallah. Maka bila kita sebut pasal hamba Allah, Masya Allah, bila kita sebut hamba Allah, siapa yang menjadi hamba Allah, ia berbeza dengan hamba manusia. Sebab menjadi hamba manusia kedudukannya hina, kedudukannya rendah. Tetapi sesiapa yang menjadi hamba Allah, kedudukannya mulia. Masya Allah. Lagi kita jadi hamba Allah, lagi kuat penghambaan diri kepada Allah, lagi rendah dan lagi kita hinakan diri kepada Allah, lagi kita menidakkan, menafikan kemampuan diri kita di hadapan Allah, kita semakin tinggi kemuliaan, makin mulia. Makin kita menghinakan diri, makin mulia. Makin kita menidakkan kemampuan diri, makin mulia. Allahu Akbar. Kau dengan manusia, kita pergi menagih, aku tak mampu, aku tak dapat, aku tak boleh, aku harap kat engkau je kan, kita akan semakin hina. Allahu Akbar. Tapi kalau dengan Allah Subhanahu Wa Taala, ya Allah, aku tak ada apa-apa, ya Allah, hanya aku hanya adamu, ya Allah. Sebenarnya bila kita ada Allah, kita ada semuanya. Tapi kalau kita ada semuanya, tidak ada Allah, sebenarnya kita kehilangan semuanya. Masya Allah, Allahu Akbar. Hidup kita, kalau kita kehilangan semua tapi masih ada Allah, maksudnya kita masih memiliki semuanya, walaupun zahir nampak kita kehilangan. Sebab ia kembali semula kepada Allah saja apa yang kita hilang itu. Allah yang Malik, yang maha memiliki. Allah memberi, Allah boleh ambil. Allah yang Wahab, yang maha memberi, Allah juga boleh mengambil kembali, sebab semuanya milik Allah. Kita juga milik Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila kita sebut tentang hamba Allah, kita sebut tentang penghambaan diri kepada Allah, kita merujuk firman Allah Subhanahu Wa Taala, a'udzubillahi minasyaitanirrajim, bismillahirrahmanirrahim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sadaqallahul azim. Allah berfirman, dan tidak aku ciptakan jin dan manusia. Allah sebut yang pertama jin, yang kedua manusia. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku ciptakan jin dan juga manusia illa liya'budun, melainkan kecuali semata-mata kerana untuk menjadi hamba-Ku, memperhambakan diri kepadaku, untuk beribadah kepadaku. Subhanallah. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, sangat penting untuk kita membahaskan perkataan ini, sangat penting. Pertama, dalam firman Allah ini,
tidak aku ciptakan. Maksudnya, kalau bukan sebab itu, tidak akan diciptakan. Maka ia membawa maksud kita diciptakan untuk sebab itu. Kalau tak, kita tak diciptakan. Nonsen, mengarut. Sia-sia kita diciptakan. Ia juga membawa maksud, definisinya membawa maksud juga, kalaulah daripada kita kecil, daripada kita lahir sampailah kita mati, kita tak boleh capai matlamat kita diciptakan, maka sia-sia. Kalaulah kita ni dah menempuh macam-macam ujian, macam-macam cabaran, kehilangan, kesedihan dalam hidup, tapi kita tak boleh mencapai tujuan kita diciptakan, maka sia-sia. Na'udzubillahi min zalik. Wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Ini adalah kata-kata daripada Allah, firman Allah. Tidak akan aku ciptakan manusia melainkan untuk mereka itu memperhambakan diri, untuk mereka itu melakukan ibadah, beribadah kepadaku. Allahu Akbar. Jadi muslimin muslimat sekalian, dalam firman Allah itu Allah sebut pertama jin, kemudian manusia. Kerana itu sebelum diciptakan manusia, Allah ciptakan jin terlebih dahulu. Dan bumi ini sebelum manusia diami, jin terlebih dahulu mendiaminya. Allahu Akbar, subhanallah. Siapakah jin? Kalau kita sebut malaikat, kita tahu malaikat diciptakan daripada cahaya, minan nur, daripada cahaya. Tapi jin diciptakan daripada api, minan nar, daripada api. Jin pula terbahagi kepada, kalau malaikat semuanya di kalangan mukmin, di kalangan mereka yang beriman kepada Allah, mukmin yang beriman kepada Allah. Tetapi jin pula terbahagi kepada dua, sama lebih kurang dengan manusia. Ada yang mukmin, ada yang kafir, ada yang saleh, ada yang ingkar kepada Allah. Di kalangan jin, kalau kita baca surah Al-Jin, kita akan jumpa firman Allah, kata-kata yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala tentang kelompok jin. Ada yang beriman, ada yang soleh. Tetapi jin yang kafir, jin yang musyrik, itulah di kalangan iblis dan syaitan dan iblis. Sebab itu, sebelum diciptakan manusia, jin terlebih dahulu. Dan kita tahu iblis di kalangan jin yang pernah mendiami syurga, yang pernah tengok sendiri syurga, yang telah pun melihat neraka. Dan jin di kalangan syaitan dan iblis ini jugalah yang berjanji dengan Allah Subhanahu Wa Taala untuk melakukan kerosakan demi kerosakan terhadap manusia, supaya lebih ramai manusia bersama-sama mereka menjadi bahan bakar di dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu Akbar. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, nanti saya akan bacakan tentang tipu daya syaitan dalam buku yang saya akan kongsikan sekejap lagi. Dalam firman Allah tersebut, Allah sebut, tidak aku ciptakan jin dan manusia melainkan menjadi hamba, untuk memperhambakan diri. Dan apabila kita menjadi hamba Allah yang lebih baik, lagi jadi hamba, lagi hinakan diri, lagi rendahkan diri, lagilah kita menidakkan diri kita. La haula wala quwwata illa billah. Tidak ada daya dan tidak ada upaya melainkan kekuatan itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita akan semakin kuat, kita akan semakin mulia, kita akan semakin tinggi, kita akan semakin hidup bertahan dengan kita semakin bertahan hidup bertuhan. Subhanallah. Kita semakin kuat hidup bertuhan. Inilah erti hidup yang sebenar, iaitu hidup bertahan dengan bertahan hidup bertuhan. Sebab apa? Bila kita sebut tentang jadi hamba kepada Allah Subhanahu Wa Taala, bila kita dapat sesuatu kan, contoh hamba pada manusia dapat sesuatu, dia terima kasih kepada Tuhan dia. Thank you my Lord, macam tu kan. Terima kasih kepada Tuhan, terima kasih, baik. Saya tak ada apa-apa. Lepas tu kalau Tuhan nak ambil pun boleh. Maksudnya seorang hamba dia tak akan pertikaikan. Contoh Tuhan tu dah bagi katil. Lepas tu saya nak katil. Tak apalah, sebab dia tak ada perasaan memiliki pun. Tak ada pun dia kata, Tuhan kan dah bagi saya katil ni katil saya. Sebab konsep seorang hamba dia tidak ada connection, dia tidak ada pemilikan langsung, dan dia tak rasa pun dia memiliki apa-apa. Dia free, dia kosong, dia tak ada apa-apa. Bila tuan dia tak beri makan hari tu, dia pun tak komplain. Bila tuan dia pukul dia, contoh tuan dia pukul, dia pun tak adalah, kamu tak boleh pukul aku, kamu ni, tak ada. Maksudnya hamba ini, kalau konsep hamba yang betul-betul, dia hanya kena diam. Maksudnya hamba sama manusia memang tak dibenarkan Islam lah. Subhanallah. Maksudnya penghambaan manusia dengan manusia ini
Kalau pun ada ketika zaman Rasulullah, tidak dibenarkan dizalimi, perlu diberi hak, perlu dilayan sebagai manusia dan sebagainya, berlaku ihsan dan sebagainya. Bila kita jadi hamba Allah, kita perlu memiliki sifat apa? Tidak rasa pun memiliki apa-apa. Barulah kita tak rasa kehilangan apa-apa. Tapi kenapa kita kadang-kadang itu rasa sangat kehilangan? Kehilangan penghormatan bila orang hina. Kehilangan harta bila kita hilang. Ada orang pinjam tak bayar. Ada orang mencuri. Ada orang menipu dan sebagainya. Kita jadi benci sangat kepada orang yang mengkhianati kita. Contoh seorang pekerja, seorang bos, dia ada pekerja. Pekerja tu jaga kedai dia. Setelah berapa bulan barulah didapati, kenapalah asyik rugi, rupanya ditipu. Allahu Akbar. Mungkin dia akan marah, akan report polis sekian. Ya, itu manusia sama manusia. Tapi ada setengah manusia pula sebab dia tak rasa pemilikan. Kedai ni pun Allah yang punya, duit pun Allah yang punya. Allah juga yang meminjamkan dia ni, kecerdikan boleh berniaga dan sebagainya ni. Akhirnya mungkin dia boleh memilih, tak apa, dimaafkan. Okey, dimaafkan. Tapi jangan ulang lagi dan saya terpaksa berhentikan awak kerja sebab saya dah tak boleh percaya lagi kepada awak. Saya tak boleh percaya lagi. Allahu Akbar, subhanallah, Masya Allah. Muslimin-muslimat yang dirahmati Allah sekalian, tiba-tiba saya teringat ada satu kisah benar yang pernah saya baca. Kisah seorang lelaki yang memang penjenayah. Dia keluar masuk penjara. Tapi kisah ni berlaku di negara orang putih. Saya tak ingatlah negara mana. Memang penjenayah lah keluar masuk penjara. Dia lebih kepada jenayah rompak, menipu, rompak dan sebagainya. Satu ketika dia keluar daripada penjara, dia banduan kan, tak ada orang nak ambil dia kerja. Tak ada. Dia pergi sana pergi sini sampai ketika dia kelaparan. Ketika dia sedang lapar, sekian-sekian, pendek cerita, saya tak ingat sangat exactly cerita dia macam mana. Kemudian apa yang berlaku, ada seorang perempuan tua yang duduk berseorangan, melihat dia dalam keadaan kelaparan di tepi jalan, mengajak dia ke rumah. Subhanallah. Mengajak dia ke rumah. Kemudian bila dia pergi ke rumah wanita tersebut dengan baiknya beri dia makan, kemudian beri juga dia tinggal di situ. Setelah berapa hari, berapa lama, berapa ketika, lelaki tersebut melihat ada barang-barang yang berharga dalam rumah tersebut. Mungkin saya tak ingat barang apa, tapi barang itu boleh dijual. Mungkin emas, barang kemas macam tu lah kan, boleh dijual. Lalu lelaki ini dia kembali semula, dia ada tabiat yang lama, iaitu suka mencuri dan sebagainya. Ketika itu dia terlupa kebaikan wanita tersebut. Apa yang dia buat, dia curi barang wanita tersebut, kemudian dia keluar daripada rumah sampai dia nak pergi menjual barang, dan ketika itulah dia ditangkap. Dia ditangkap sekali lagi oleh pihak polis. Mungkinlah sebab dia baru keluar daripada penjara, dia masih diperhatikan, wallahualam macam mana, tapi dia ditangkap. Lalu ketika ditanya, dia terangkan bahawasanya memang makcik tu beri, bukan dia curi. Dia bukan mencuri, tapi makcik tu yang beri kepada dia, tapi hakikatnya dia mencuri. Dan wanita tua itu pun dipanggil lah untuk dibicarakan, untuk disiasat, disoal siasat. Setelah ditanya, wanita tu pun berkata, ya, saya yang beri kepada dia. Dia bukan mencuri, saya yang beri kepada dia. Dia lelaki yang baik sekian-sekian. Allahu Akbar. Kemudian lelaki itu dilepaskan, lelaki itu pun pulang mengikut wanita tu. Dengan menangis, dengan terduduk, dengan tersesak, lelaki itu bertanya, kenapa kamu sanggup menipu? Kenapa kamu mempertahankan aku? Kenapa kamu tidak ni? Kemudian wanita tua itu pun lalu berkata, semua orang ada peluang untuk berubah, dan saya percaya kamu juga boleh berubah menjadi lelaki, menjadi manusia yang baik. Bermula daripada itulah lelaki itu bertukar terus menjadi lelaki yang sangat baik, menjaga wanita tua tersebut dan menjalani kehidupan yang lebih baik, bekerja dengan baik dan sebagainya. Kadang-kadang, subhanallah, manusia berterusan menjadi jahat sebab tidak ada manusia yang mempercayainya lagi. Jadi buat apa dia jadi baik? Sebab kalau dia jadi baik pun orang tetap tidak percaya. Namun setelah dia jumpa ada seseorang yang mempercayainya. Sebab dia keluar pun tak ada orang percaya, tak ada orang sanggup ambil kerja, polis pun tak percaya, sebab itu polis masih mengekori. Tapi bila jumpa ada seorang wanita yang masih mempercayainya, akhirnya dengan kepercayaan itu dia berubah menjadi lebih baik. Allahu Akbar, subhanallah.
Saya teringat juga kadang-kadang ada cerita subhanallah, ayah saya punya orang berniaga, ditipu itu perkara biasa, tapi tidak pernah mengheret orang-orang yang menipu. Bukan sikit ya, ditipu ni ribu-ribu, puluh, kadang banyaklah, tinggilah banyak, tetapi tidak mengheret ke pengadilan dan sebagainya, diberi kemaafan, diberi peringatan dan sebagainya. Subhanallah. Kerana lagi susah kita memberi kemaafan, lagi tinggi nilai ataupun pahala ganjaran yang kita akan dapat. Bila kita benar-benar menjadi hamba Allah Subhanahu Wa Taala, kita tidak terikat untuk merasakan kita memiliki. Bahkan contohlah begini, kita bawa kereta yang elok, kereta yang baik. Kita bawa elok ikut peraturan, tapi ada orang yang tak ikut peraturan, yang bawa kereta tunggal langgang apa dan sebagainya, akhirnya langgar kereta kita. Agak-agak respon kita macam mana? Respon kita, mungkin kita dalam kereta tu baru 2-3 bulan, kereta pula memang kita sayang, mungkin kita keluar, kita terus marah-marah, apa ni, cuai ni, marah sekian-sekian. Allahu Akbar. Kerana kita rasa memang benar-benar kereta itu kita milik, memang benar-benar duit tu adalah milik kita, dan kita rasa ia pemilikan sepenuhnya, bukan pinjaman. Allahu Akbar. Namun kalaulah kita sedar beberapa minit ataupun beberapa jam selepas tu, kita sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sesungguhnya semuanya daripada Allah dan kita semua akan kembali kepada Allah. Allahu Akbar. Kereta ini daripada Allah, pinjaman daripada Allah, dan Allah menguji melalui pinjamannya ini sama ada aku tetap memiliki akhlak yang baik, lalu aku tetap memilih sabar, lalu berbincang dengan cara baik, bukannya terus tak apalah, redha, ini pun milik Allah ni, tak, kita teruskanlah, tapi bukan dekat amarah, maki hamun dan sebagainya. Begitu juga dengan orang yang mengadu. Kadang-kadang tu orang yang mengadu, ustazah, saya dah 5 tahun ustazah, tapi saya tak boleh move on lagi. Kenapa puan? Saya kehilangan satu-satunya anak. Allah beri saya anak itu setelah 10 tahun dan Allah telah mengambilnya kembali. Allahu Akbar. Dah 10 tahun tunggu anak. Anak itu bila umur kanak-kanak lagi, ataupun ada tu remaja lagi, satu-satunya anak tunggal tapi meninggal dunia. Kenapa ustazah, orang lain ada sampai 10 orang anak, 8 orang anak, semua hidup elok, saya seorang anak, kenapa Allah ambil? Allahu Akbar. Subhanallah. Ketika itulah kadang-kadang saya tanya, kadang-kadang kita perlu ingatkan kembali diri saya sendiri. Subhanallah. Dulu sebelum anak itu ada, sebelum Allah kurniakan anak, kamu hidup tanpa anak, bagaimana kehidupan kamu? Ustazah, saya sentiasa berdoa dengan Allah, kadang sedekah niat untuk dapat anak, kadang setelah buat apa, pergi umrah, doa untuk anak, orang pergi umrah kirim supaya dapat anak. Subhanallah. Kemudian akhirnya dapat anak kan, alhamdulillah, subhanallah. Mana sebelum dapat anak dengan selepas dapat anak, mana lebih baik hubungan dengan Allah? Kata ustazah, kalau ikut jujurnya, kadang saya bukan nak cari salah dia, muhasabah saya juga. Sejujurnya ustazah, dapat anak rasa seronok, rasa leka ustazah. Memang saya rasa hubungan saya dengan Allah makin menjarak. Allahu Akbar. Sebenarnya anak itu adalah perantaraan Allah untuk mendekatkan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau ia menjarakkan kita kepada Allah, tidak mengingatkan kita kepada Allah, dan kerana Allah sayang, maka Allah ambil kita kembali untuk disatukan di syurga kelak. Anak itu pun jumpa di syurga, kita pun jumpa di syurga Allah. Sebab Allah berfirman di dalam Al-Quran, Allah ada sebut, sesungguhnya isteri kamu, anak-anak kamu boleh menjadi musuh kamu di akhirat kelak. Allahu Akbar. Isteri yang kita sayang, suami yang kita sayang, anak yang kita cinta, ia boleh jadi musuh di akhirat kelak, jadi asbab masuk ke dalam neraka Allah. Na'udzubillahi min zalik. Muslimin muslimat sekalian, jadi secara kesimpulan, bila sebut tentang hamba kita tidak memiliki apa-apa. Bila Allah nak uji, kita tak boleh komplain, ya Allah kenapa engkau uji aku? Kita hamba. Siapa kita untuk mempertikaikan Allah, untuk mempertikaikan Tuhan? Apabila Allah beri, kita syukur, subhanallah. Bila Allah nak ambil kembali, kita tak boleh nak argue, kita tak boleh nak pertikaikan, ya Allah kenapa ambil? Sebab kita tak memiliki pun. Kita diberi pinjaman sekejap, pegang sekejap. Yang memiliki pemilikan penuh mutlak hanyalah Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu Akbar. Dan segala perintah Allah sebagai hamba kita wajib turuti, tanpa
apa kita lawan, tak boleh kita pertikaikan. Allah perintahkan apa? Salat. Allah perintahkan puasa. Allah perintahkan tutup aurat. Allah perintah taat suami, muliakan suami. Allah perintahkan suami muliakan isteri, hormat isteri, santuni isteri, sayang isteri. Allah perintahkan anak supaya muliakan ibu bapa. Macam mana pun perangai ibu bapa tersebut, tetap muliakan, tetap hormat ibu bapa. Kadang-kadang ada anak dia kata, "Ustaz, susah saya nak hormat mak ayah saya daripada saya kecil sampai lah ni dia pukul saya. Tapi sekarang memang mereka dah tua, mereka dah tak pukul. Tapi saya susahlah nak buat baik sebab saya rasa sedih saya dibesarkan dengan pukul." Bahagian keburukan ibu dan ayah tersebut itu dosa-dosa dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita pun tak tahu trauma apa ibu bapa tu sampai pukul anak. Tapi bila anak ini dah besar, maksudnya anak ini tetap dibesarkan walaupun dalam keadaan teruk, tetap diberi makan, tetap diberi perlindungan. Maka di situ ada bahagian. Bahkan ibu yang pukul tu pun pernah menempuh perjalanan yang sukar, mengandung, melahirkan dan menyusukan. Maksudnya tetap ada kebaikan untuk anak ini berterima kasih kepada ibu bapa walaupun mungkin dalam memorinya adalah keburukan-keburukan. Subhanallah, Allahu Akbar. Maka bila kita menjadi hamba Allah, di mana-mana pun, di situasi apa pun, kita tetap insya-Allah hidup tenang, hidup bahagia sebab kita tidak protes kepada apa jua kehendak, keputusan dan ketetapan Allah Subhanahu Wa Taala. Contoh beginilah, bila kita masuk satu universiti kan, kalau kita suka sangat universiti tu, kalau orang yang suka sangatlah masuk universiti ke sekolah ke, memang dia impian dia, lepas tu belajar pula kos yang dia suka lah kan, Masya Allah. Apa pun tugasan yang diberikan oleh pensyarah, apa pun tugasan dah dia minat, dia suka, memang itu impian dia sekian lama, apa pun tugasan pensyarah buat, dia tak rasa berat pun. Oh okey, dia akan cuba buat yang terbaik, lepas tu nak kerja ni yang baik. Tapi bagi orang yang terpaksa, yang dipaksa oleh ibu bapa contohnya, masuk pula kos yang dia tak suka, walaupun tugasan tu ringan, dia akan rasa berat. Allahu Akbar. Sebab tidak ada cinta, tidak ada kegembiraan. Jadi hubungan kita dengan Allah, bagi orang yang rasa berat dan buat tu rasa berat, nak taat perintah Allah rasa berat, nak tutup aurat rasa berat, sekian-sekian rasa ni. Sebab apa? Tidak ada cinta. Subhanallah. Kerana kecintaan kepada Allah itu sangat rendah. Sebab itu bila jumpa Allah tak ada rasa happy sangat. Tapi kalau ada cinta kan, kalau kita mencintai seseorang, cintakan ibu, cintakan ayah, tak sabar nak jumpa, rasa rindu dan sebagainya. Kenapa dengan Allah kita tak rasa suka, tak rasa seronok, tak rasa nak berlama-lama, tak rasa nak lepak lama-lama dengan dalam solat, dengan Al-Quran, dengan zikir? Sebab apa? Sebab dalam hati kita tak ada cinta. Kita bimbang cinta kita kepada Allah adalah dusta. Allahu Akbar, subhanallah. Muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian, bila kita sebut tajuk, definisi tajuk kita yang pertama iaitu hamba Allah, secara ringkas sahaja tu ya. Kemudian yang kedua, hamba Ramadan. Ini perik sikit kita nak sebut. Bila sebut tentang hamba Ramadan, antara ciri-ciri hamba Ramadan ada dua golongan yang mereka ini disebut sebagai hamba Ramadan. Yang pertama, golongan yang pertama paling ramai, iaitu golongan yang mana dia Ramadan dengan bulan lain sama kecuali puasa je. Yang ni paling ramai. Ini golongan yang lebih dahsyat. Maksudnya ialah dia bulan lain dengan bulan Ramadan sama saja, kecuali yang beza adalah puasa saja. Dari sudut akhlak ke, dari sudut solat fardu 5 waktu ke, kalau bulan lain lambat, bulan puasa pun lambat. Dari sudut baca Quran, bulan lain 1 muka surat, 2 muka surat ataupun tak baca, bulan Ramadan pun sama. Dari sudut rajin tak rajin ke, malas tak malas ke, solat sunat ke, sama je jumlah solat sunat dia. Tak ada pun pertambahan. Sedekah dia pun sama saja. Qiyamul Lail pun samalah. Kalau sebelum Ramadan pun bangun pukul 5, masa Ramadan pun pukul 5. Pukul 5.30 ke dan sebagainya. Maksudnya dia exactly sama, dia tak berubah. Macam itulah cara dia buang masa, dia lendi-lendi, dia malas-malas dan sebagainya. Yang beza puasa saja. Masya Allah, Allahu Akbar. Maksudnya golongan ini, kenapa dia puasa sahaja? Kerana semua orang puasa. Kalau tak puasa nanti orang kata, kalau tak puasa nanti tak boleh raya. Dan dia tak dapat, dia tidak mengejar pun apa hidangan yang Allah sediakan dalam bulan Ramadan. Jadi umpamanya dia hanyalah masuk ke dalam bulan Ramadan untuk melakukan ibadah berpuasa, sedangkan berpuasa adalah sebahagian saja ibadah Ramadan.
Sebab itu hadis Nabi SAW, Nabi bersabda, man qama Ramadan, barang siapa yang menghidupkan Ramadan. Bukan menghidupkan puasa ya. Man qama Ramadan, barang siapa yang mendirikan, menghidupkan Ramadan, imanan wahtisaban, dengan keimanan dan penyerahan diri, ghufira lahu ma taqaddama min zambi, akan diampunkan Allah segala dosa-dosanya yang terdahulu. Bila sebut menghidupkan Ramadan, Ramadan ni dihidupkan dengan banyak ibadah. Ibadah puasa sebahagian sahaja. Ibadah Al-Quran, Syahrul Quran, itu kan firman Allah dalam surah Al-Baqarah, sesungguhnya Al-Quran ini syahrul Ramadan unzila fihi Al-Quran. Bulan Ramadan adalah bulan yang diturunkan Al-Quran. Subhanallah. Bulan Ramadan adalah bulan syahrul jud, iaitu bulan pemurah. Memperbanyakkan sedekah. Bulan Ramadan adalah bulan apa? Syahrul jihad, bulan berjihad. Macam-macam jihad. Jihad di medan ilmu, jihad itu, jihad di medan perang. Kalau di zaman Rasulullah, banyak peperangan, banyak kemenangan-kemenangan, kegemilangan. Sirah Nabi SAW, sirah sahabat salafus salih, para pejuang Islam berlaku dalam bulan Ramadan. Perang Badar, perang Khandaq, persiapan di bulan Ramadan. Kemudian kita tengok Fathu Mekah berlaku di bulan Ramadan. Pembebasan Konstantinopel, kehebatan tentera Muhammad Al-Fatih, dan macam-macam sejarah yang hebat berlaku. Syahrul jihad, bulan umat Islam berjihad. Allahu Akbar. Jadi bila sebut man qama Ramadan, barang siapa yang menghidupkan Ramadan. Maksud Ramadan bermula daripada 1 Ramadan sehingga 30 ataupun 12 Ramadan, setiap saat. Bukannya ketika berpuasa je. Oh ni berpuasa ni kena jaga ni, banyakkan zikir ni, puasa ni. Bila masuk maghrib je mula dah habis dah. Tak. Setiap saat yang berdetik. Subhanallah, setiap saat yang berdetik. Masya Allah. Kerana itu hari itu kan ada, sebelum masuk Ramadan, kita viral lah tentang isu bab satu hadis Nabi. Ada pihak mengatakan ia bukan hadis Nabi, ada yang kata taraf dia adalah hadis dhaif. Saya bukan nak memberi perhatian kepada ataupun nak berbahas panjang tentang status hadis tersebut. Tetapi iaitu hadis yang berbunyi sesungguhnya tidur orang yang berpuasa itu satu ibadah. Dari sudut perbincangan yang lain yang kita boleh menilai apa yang dimafhumkan daripada hadis tersebut, sama ada hadis itu dhaif dan kedudukan hadis itu saya tak bincang ya. Dari satu sudut yang lain, subhanallah, bila masuk je bulan Ramadan, setiap saat adalah saat yang barakah, saat yang penuh rahmat, saat yang penuh pengampunan Allah. Setiap saat. Masya Allah. Bukan ada saat-saat tertentu. Kalau hari Jumaat ada waktu tertentu makbul doa, tapi bulan Ramadan semuanya barakah. Masya Allah. Sebab itu kena jaga lidah, kena jaga tutur kata, kena jaga semua. Sebab kita takut bila kita menentukan sesuatu, maka ketika itu apa yang kita sebut, perkara-perkara yang buruk itu diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kita mohon supaya Allah tidak mengangkat doa-doa, perkataan-perkataan yang buruk daripada kita, insya-Allah. Okey. Bila kita baca Quran pagi, contoh kan, lepas subuh baca Quran, apa yang berlaku? Mengantuk. Confirm mengantuk. Lepas sahur baca Quran memang macam ni lah. Saya tak tahu macam mana tuan-tuan puan-puan untuk kekalkan cergas di waktu pagi supaya tak tidur lepas subuh. Kalau kami dengan anak-anak, kami lepas 6.30, 6.40 kita keluar daripada rumah. Maksudnya kita rumah kawasan taman, dalam PKP ni kita keluar pagar rumah je lah. Depan rumah je. Tapi tak ada orang. Orang semua pun duduk dalam rumah. Kita kadang keliling jalan, depan, belakang, lepas tu ada main badminton. Sampai lebih kurang pukul 7.30, pukul 8. Kalau kita berjaya tak tidur, memang kita takkan tidur. Sebab kalau duduk dalam rumah saja, buat apa pun memang rasa macam nak duduk sekejap, alamatnya memang tidur. Allahu Akbar. Jadi subhanallah. Tapi kalaulah contoh, bila kita baca Quran, kita dah baca Quran, kita tertidur. Ataupun kita tidur sekejap, qailul lahu, kita tidur sekejap sebelum zuhur, dengan niat supaya badan kita lebih kuat untuk qiyamul lail. Tidur itu pun diberi pahala. Bukankah kalau kita makan kerana Allah, maksudnya kita makan ni untuk kuatkan badan kita untuk ibadah, makan itu dapat pahala. Baca bismillahirrahmanirrahim, makan kita tu dikira ibadah.
Sebab kita makan kerana Allah. Subhanallah. Syukur terlintas balik sebab nak cerita tadi tu, wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Firman Allah, tidak aku ciptakan jin dan manusia melainkan untuk memperhambakan diri, untuk beribadah kepadaku. Maksudnya whole apa yang kita buat seharian daripada pagi celak mata sampai tidur balik semuanya ibadah. Sebab itu ibadah terbagi pada dua. Ibadah umum, ibadah khusus. Ibadah khusus yang memang jelas ada rukunnya, ada syarat wajibnya, ada syarat sahnya, ada yang membatalkannya. Ibadah khusus, solat, zakat, puasa, baca Quran, zikrullah. Maksudnya kita boleh tengok. Itu adalah ibadah khusus. Bila buat ibadah tersebut memang kita nampak sedang melakukan ibadah. Tetapi antara ibadah khusus, waktu kita untuk ibadah khusus dengan umum, ia lebih banyak lagi masa kita dengan umum. Adakah kita mengemas rumah itu tak dikira sebagai ibadah? Dikira ibadah. Kalau kita buat kerana Allah. Kita menyapu, kita mulalah dengan bismillah. Apa yang kita buat bila mula saja dengan nama Allah, bismillah. Yang bagusnya bersebutlah bismillahirrahmanirrahim. Tapi kalau kita tak mampu, kita rasa macam berat, bismillahirrahmanirrahim, bismillah. Jemakan bismillah dengan nama Allah. Maksudnya kita buat sesuatu perbuatan secara umum itu kita ikat dengan nama Allah. Ya Allah, aku jemur kain dengan namamu ya Allah. Allah sangat suka bila kita buat sesuatu menyebut namanya. Maka apa yang kita buat itu semua dikira sebagai ibadah. Pergi ke dapur nak masak, bismillah. Nak angkat kain, bismillah. Nak menyapu, bismillah. Sebab itu jangan pula kita rasa macam daripada saya masak ni kat dapur, baik saya ngaji bang. Kita order je lah bulan Ramadan ni, order setiap hari. Sebab saya nak jimatkan masa saya. Subhanallah, Allahu Akbar. Dengan menyiapkan makanan untuk orang berbuka, pahalanya pun besar. Hadis Nabi SAW, barang siapa yang memberi makan kepada orang lain yang berpuasa sehingga kenyang, maka dia akan dibebaskan daripada api neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Itu dalam khutbah Nabi yang terakhir di bulan Sya'ban tentang kehebatan bulan Ramadan, kelebihan bulan Ramadan. Dan hadiah lain Nabi sebut, barang siapa yang beri makan kepada orang yang berbuka puasa akan dapat pahala yang sama sebagaimana orang itu berpuasa tanpa mengurangi sedikit pun. Okey, baiklah. Tadi kita baru sebut tentang itu, insya-Allah kita faham ya, bila sebut menghambakan diri kepada Allah. Kadang-kadang bila kita buat baik kepada manusia kan, janganlah merasakan kita yang buat baik pada manusia tersebut. Contoh begini, kadang-kadang saya selalu sebenarnya terima mesej daripada orang ramai melalui PM Facebook lah, kebanyakannya DM yang ucap terima kasih. Ustazah, terima kasih sebab Ustazah hidup saya berubah. Ustazah, terima kasih Ustazah, saya beramal. Contoh hari itu saya ada baca, saya mula beramal baca doa untuk minum air tu kan. Itu doa nak minum air Zam-Zam yang biasa kita amalkan, kita baca, tapi sebenarnya doa itu sesuai disarankan dibaca setiap kali kita minum air. Doa apa? Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaan min kulli da'in wa tijaratan lan tabur bi rahmatika ya arhamar rahimin. Maksud dia apa? Ya Allah, kami mohon daripadamu ya Allah ilmu yang bermanfaat, rizqan wasi'an, rizki yang luas, wa shifaan min kulli da'in, dan kesembuhan daripada segala penyakit. Subhanallah. Wa tijaratan lan tabur, dan perniagaan yang tidak akan merugikan, perniagaan di dunia dan perniagaan di akhirat. Jadi doa itu setiap kali nak minum, ialah malam nak minum, kita baca kan. Ada seorang wanita tu dia kongsi, dia kata, Ustazah, alhamdulillah saya memang beramal dengan doa ni dan banyak perubahan, terutamanya bab rezeki. Contoh di bulan Ramadan dikata hampir setiap hari memang dapat je makanan yang tak disangka-sangka untuk berbuka puasa. Walaupun PKP tapi makanan tetap sampai. Kemudian dia ada lagi cerita-cerita lain. Subhanallah. Ada yang berubah kehidupan, ada berubah ni. Selalu saya subhanallah, bagaimana cara saya menguruskan perasaan saya apabila diucap terima kasih, apabila orang kata sekian, saya hutang budi Ustazah, saya dapat balik suami saya Ustazah, saya dapat balik isteri saya Ustazah, anak-anak saya berubah Ustazah, sekian syukur Ustazah, sekian, saya mula faham erti bahagia, saya belajar tutup aurat, sebelum ni saya seksi apa. Yang lelaki pula ada yang tak pernah solat, kemudian solat. Allahu Akbar. Sebenarnya kita tak ada apa-apa. La haula wala quwwata illa billah. Tidak ada daya, tidak ada upaya, melainkan kekuatan, melainkan semua itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Saya suka sangat bila berlaku keadaan begitu, ada orang kata, saya kata
bukan sebab saya. Sebenarnya sebab tuan-tuan puan sendiri. Mesti ada kebaikan yang tuan-tuan puan buat, sebab itu Allah berikannya. Saya perantaraan saja, tapi sebenarnya Allah memang nak beri kepada puan. Memang Allah nak beri kepada tuan. Memang Allah nak beri kebahagiaan. Memang Allah nak beri rezeki tu kepada tuan puan. Memang, dan saya hanyalah perantaraan, dan saya bukanlah penyebab, dan saya bukan apa-apa, sebab saya sendiri manusia yang biasa macam puan, macam semua orang. La haula wala quwata illa billah. Tidak ada daya, tidak ada upaya. Apa yang saya sedang cakap sekarang, ia datang daripada Allah yang Hakim, yang Maha Bijaksana, yang memberi pinjaman kebijaksanaan. Akhirnya saya boleh menuturkan kata-kata dengan baik. Ilmu yang ada bukan saya punya. Allah yang alim, yang Maha memiliki ilmu. Bahkan apa sahaja, subhanallah, Allahu Akbar, bila kita tak ada rasa memiliki, kita tak rasa memiliki, bila kita belajar Asmaul Husna, mengenal nama Allah, akhirnya kita rasa tak memiliki apa-apa. Bila datang kejian, datang pujian, datang hinaan, orang hina kita, ya memang aku hina. Bahkan kalau dia tahu aku lebih dahsyat ni, lagi teruk aku dihina. Ya, saya juga selalu juga dihina. Tuan-tuan puan juga biasa kan, kadang dihina, difitnah dan dikata, diumpat, dikeji, dicaci. Saya pun kena. Tapi bila kena tu kan, kita bukan kata ya Allah sanggup dihina, apa ni. Kalau kita rasa tak layak dihina, tak layak dicaci, maksudnya kita seolahnya merasakan kita yang memiliki kemuliaan tersebut. Kemuliaan hanya milik Allah yang Karim, Allah yang Azim. Manusia tidak memiliki apa-apa kemuliaan. Bahkan saat kita dihina, kita rasa ya Allah, itu sikit je tu aku dihina. Kalaulah manusia tahu perangai aku sebenar, kalau manusia tahu keburukan aku sebenar, kalau Allah buka aib, lagi teruk aku dihina. Ni baru 2-3 orang. Kalau Allah buka aib, semua manusia hina, tak ada orang nak kawan. Saat kita dihina, kita kena ingat, kita memang layak pun terhina, kita memang hina pun. Allahu Akbar. Saat kita dipuji, kita tak boleh rasa memang pujian itu kita layak dapat, kita berhak dapat. Oh, yelah, ini hasil usaha keras. Kalau tak usaha keras, memang tak dapat. Allahu Akbar. Bila saat kita dipuji oleh manusia, ketika itu kita perlu reflect. Ya Allah, dia tak tahu hakikat diriku. Ya Allah, pujian itu ibarat satu lantunan penghinaan terhadapku. Ya Allah. Allahu Akbar. Subhanallah. Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian, mohon maaf ya. Ia banyak macam hari ini muhasabah dirilah, muhasabah diri saya juga. Kita sama-sama muhasabah. Sebenarnya bila kita hidup tanpa kita rasa memiliki apa-apa, tak memiliki kemuliaan, kemasyhuran, tak memiliki pujian, tak memiliki apa, jadi kita hidup lebih bahagia sebenarnya, lebih tenang. Kita lebih bersedia untuk diambil kembali. Kita tak akan rasa sedih sangat, kita tak rasa kecewa sangat bila saat kita dihina, sebab kita tahu kita layak pun terhina. Kita tak rasa sedih sangat apabila kita tidak disayangi, sebab kita tahu tidak ada yang lebih menyayangi kita melainkan Allah. Manusia sangat lemah untuk memberi kasih sayang kepada kita. Sama juga kita juga sangat lemah untuk memberi kasih sayang kepada manusia. Kita bersyarat, kalau orang sayang kita, kita sayang. Kalau orang benci, bukan senang kita nak sayang. Tapi bagaimana kasih sayang Allah ya Rahman ya Rahim pada hamba? Walaupun Allah memerhatikan kita, sangat sikit bersyukur, tapi Allah tetap beri nikmat. Walaupun kita, Allah perhatikan kita, bila diberi uji kita mengeluh, tapi Allah tetap angkat ujian tersebut daripada kita. Kita sebenarnya terlalu berburuk sangka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita jarang sangat menghitung nikmat-nikmat, kebaikan-kebaikan, perlindungan yang Allah beri kepada kita. Keburukan boleh berlaku macam-macam cara, tapi Allah lindungi kita selamat sampai hari ini. Masya Allah, Allahu Akbar. Golongan yang kedua yang dikatakan hamba Ramadan adalah apabila tiba bulan Ramadan, dia melakukan ibadah sebanyak-banyaknya, tetapi habis bulan Ramadan dia meninggalkan secara total. Dan kita tak boleh kata kepada sesiapa yang bulan Ramadan dia qiyamul lail bersungguh-sungguh, bulan lain dia tak qiyamul lail. Bulan Ramadan 1 hari 1 juzuk, bulan lain dia 2 muka surat saja. Sebab sekiranya bulan Ramadan itulah yang berjaya memotivasikan dia, ia lebih baik daripada golongan yang pertama yang langsung tidak ada perubahan. Ia lebih baik. Tetapi mereka yang contoh begini, bila masuk bulan Ramadan, saya bukan tunjukkan pada siapa ya, tapi umum sahaja. Jadikan ia satu muhasabah kepada diri sendiri. Masuk bulan Ramadan, dia tutup aurat. Habis je Ramadan, dia buka balik aurat. Sebab kalau bab ibadah sunat, ia bukan dikatakan bab hamba Ramadan.
Ia umpama seperti macam ni lah. Kalau kita diberikan janji ganjaran, ada masa kita belajar dulu kalau SPM, mak ayah kata kalau SPM ni boleh cemerlang ni, mak ayah hadiahkan kereta sebuah. Semangat tak kita? Semangat. Kalau kita nak SPM, kita tanya mak ayah, kalau SPM cemerlang bagi apa? Nak bagi apa? Kalau cemerlang kau lah yang dapat. Jangan nak belajar sebab nak sesuatu pula. Okey, dua situasi. Jadi mungkin kalau dijanjikan sesuatu yang memang kita nak sangat, impian kita pula tu, telefon ke masa tu, kereta ke apa-apalah kan. Jadi ada sesuatu ganjaran yang besar, maka semangat tu jadi semakin hebat. Lagi hebat ganjaran, lagi hebat. Maka ada orang masuk bulan Ramadan, dia memperhebatkan amalan sunat. Tapi ada golongan yang bukan amalan sunat, ia berkenaan dengan amalan wajib. Ini yang bahaya. Masuk bulan Ramadan, dia jaga solat 5 waktu. Bulan yang lain dia tak jaga solat. Sebab dia kata amalan solat di bulan Ramadan, solat fardu di bulan Ramadan tersebut menyamai sekali solat fardu 70 kali ganda. Sedekah di bulan Ramadan, sebab tu dia ada orang bulan lain dia tahan sedekah, dia tunggu bulan Ramadan baru nak sedekah. Kemudian dia tutup aurat di bulan Ramadan. Sebab apa kamu tutup aurat? Kamu dah mula berubah. Tak adalah, saya menghormati bulan Ramadan. Lepas je bulan Ramadan, dia kembali seksi. Sebab ini perkara wajib. Ini yang kita bimbang, dia jadi budaya. Demi menghormati hari Jumaat, demi menghormati si mati, demi menghormati ni, subhanallah. Hidupnya menghormati makhluk-makhluk. Ramadan juga makhluk Allah. Bulan-bulan semuanya makhluk Allah. Hari-hari semuanya makhluk Allah. Subhanallah, selain daripada Al-Khaliq iaitu Allah, semuanya makhluk. Jadi kita sangat bimbang kelompok ini. Kumpulan yang dalam bab wajib, bukan bab sunat ya. Bab sunat ia memang satu perkara yang ia bukan kita kata boleh dibiasakan, tapi ia jadi biasa. Bila ganjarannya hebat, jadi semangat nak sedekah bulan Ramadan. Hari-hari pastikan bersedekah supaya hari-hari dicatat sebagai ahli sedekah. Bulan Ramadan jaga sunat qabliyah ba'diyah. Bulan Ramadan malam boleh solat sunat witir tak tinggal, tapi bulan lain mungkin culas. Bulan Ramadan jaga solat duha. Bulan Ramadan baca banyak Al-Quran. Subhanallah. Golongan seperti ini kita tak boleh kata dia menyembah Ramadan saja. Dia menjadi hamba Allah, tetapi ia menjadi hamba Allah lebih baik di bulan Ramadan. Dia juga hamba Allah tetapi lebih bersemangat, lebih kuat kehambaannya di bulan Ramadan. Tapi bagi mereka, tolonglah kita renung diri kita, muslimin muslimat yang diberkati Allah Subhanahu Wa Taala. Kalaulah di bulan lain kita tak tutup aurat, di bulan Ramadan kita tutup aurat, sedangkan ia adalah perkara wajib, adakah Allah hanya ada di bulan Ramadan? Allah tidak ada di bulan yang lain? Kalau kita hanya solat di bulan Ramadan, kita tak jaga solat di bulan yang lain? Kalau bulan Ramadan sahaja kita kita menunaikan zakat, bulan-bulan lain kita tidak tunaikan zakat. Tapi kita tahu zakat ini dia ada kiraan dia per tahun, tapi sebab kita tak nak ia berimpun setahun, jadi kita buat setiap bulan kan. Masya Allah. Jadi muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kalaulah kita nak letakkan ciri-ciri orang yang hamba Ramadan ialah dia tak sama jumlah ibadah dia di bulan Ramadan dengan bulan lain. Allahu Akbar, nescaya kita semua adalah di kalangan hamba Ramadan, termasuklah saya. Sebab memang berbeza semangat kita bulan Ramadan, semangat baca Quran kita beza, semangat sedekah, semangat buat baik. Kita pun rasa macam cuaca pun berbeza, udara pun beza. Memang kita akan rasa perbezaan tu sangat ketara. Melangkah bulan Ramadan, kita akan rasa situasi rahmah, situasi rasa macam syahdu, rasa macam hening, rasa tenang, itu luar biasa. Kerana seramai-ramainya malaikat rahmat Allah turun di bulan Ramadan ini. Dibuka pintu-pintu kebaikan, pintu-pintu syurga, ditutup pintu neraka. Kemudian dibelenggu syaitan. Iza jaa Ramadan futihat abwaabul jannah wa ghuliqat abwaabul jahannam wa susilatis syayatin. Allahu Akbar. Bila datang je bulan Ramadan, maka dibuka pintu-pintu syurga. Maksudnya sekarang pintu syurga ada berapa pintu syurga? Ada yang kata 8, ada yang kata 10, ada yang kata lebih lagi. Ada pintu syurga yang namanya babu sab, pintu kesabaran. Ada babu sedekah, pintu sedekah. Ada babu solah, pintu solat. Ada macam-macam pintu. Jadi akan dipanggil orang-orang daripada pintu mana-mana ni. Subhanallah, Allahu Akbar. Jadi saya tadi mulakan dengan mukadimah, sekarang masa dah habis ya.
Syirah, kalau masa dah habis. Okey. Saya mulakan dengan mukadimah. Sekiranya Ramadan tidak mampu menguatkan kita untuk melakukan ibadah, memperhebatkan ibadah, ataupun mempertingkatkan permohonan ampun kita kepada Allah, Ramadan tidak mampu mengubah kita menjadi isteri lebih baik, suami lebih baik, hamba Allah lebih baik, anak yang lebih baik, maka mungkin kematian saja yang boleh mengubah diri kita. Tapi ketika itu sudah terlambat, sebab tidak diterima lagi, dah tak ada peluang pun untuk kita melakukan ibadah ataupun apa jua kebaikan. Saat kita hidup adalah saat kita beramal tanpa dihisap, tapi setelah kita mati, saatnya kita dihisap tanpa lagi peluang untuk beramal. Kita hanya dihisap je. Setelah je mati, start proses penghisapan. Masuk dalam kubur, start. Hisap. Hisap ni apa? Ilmu kira. Akan dikira je. Pahala dosa. Tapi saat hidup sekarang adalah waktunya kita beramal tanpa dihisap. Tak ada sebelum tidur datang malaikat, okey, kita nak hisap ni amalan kamu hari ni. Banyak baik ke banyak buruk? Kalau macam tu lah hari-hari kita dihisap, hari-hari kita disoal siasat, dimuhasabah oleh malaikat, kita akan jadi orang yang lebih baik. Tapi Allah bagi kita tempoh beramal tanpa dihisap 50 tahun, 60 tahun. Sebab itu proses muhasabah, koreksi diri, proses menghisap diri, muhasabah, iaitu proses yang perlu berlangsung sepanjang hidup kita. Dan bagaimana kita nak muhasabah diri kita? Dengan mendengar kuliah, ceramah, kita marilah kita cek balik dan sebagainya. Subhanallah. Sebagai kesimpulannya, muslimin muslimat sekalian, bagaimana kita ni supaya tak tergolong di kalangan yang menjadi hamba Ramadan, tak jadi hamba Ramadan tapi jadi hamba Allah. Ramadan adalah perantaraan kita untuk mendekatkan diri kepada Allah. Puasa perantaraan kita untuk dekatkan diri kepada Allah. Solat perantaraan, zakat, sedekah, tutup aurat, buat baik. Subhanallah. Syarat yang pertama untuk tidak jadi hamba Ramadan adalah lakukan semua perkara lillah, kerana Allah. Lakukan semua perkara lillah, kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Buat sedekah sama ada secara terbuka ataupun cara tertutup, ya Allah, selitkan dalam hati ada satu niat, satu detikan di dalam hati, kerana Allah. Puasa kerana Allah. Buka puasa kerana Allah, buat kerja semua kerana Allah. Allahu Akbar. Akhirnya insya-Allah setelah Ramadan pun yang terhasil adalah hati yang buat sesuatu kerana Allah. Kita akan jadi hamba Allah. Mungkin setelah Ramadan kita tidak mampu mengekalkan kuantiti. Kuantiti apa? Bacaan Al-Quran, kuantiti solat, kuantiti sedekah, kuantiti. Tetapi kita mengekalkan kualiti yang terhasil daripada bulan Ramadan. Kualiti apa? Kualiti memiliki hati yang melakukan sesuatu kerana Allah. Sebab apa? Puasa adalah satu ibadah yang selamat daripada riak. Selamat daripada riak. Contohlah kalau saya cakap dekat tuan-tuan puan sekarang, Alhamdulillah saya puasa hari ini. Alhamdulillah saya puasa Ramadan. Subhanallah, syukur kepada Allah. Sebab apa selamat daripada riak? Semua orang pun puasa. Tuan-tuan puan pun puasa. Dan nak heran apa kalau saya cakap dengan Alhamdulillah saya puasa hari ni, saya puasa. Elah, bukan kau je lah, satu dunia lah puasa. Masya Allah. Tapi kalau puasa sunat, kan kita buat-buat dahaga. Oh, dahaga lah hari ni. Dah dahaga, minumlah air. Kawan kita cakap puasa. Oh, terus naik bulu roma ni. Ya Allah, kau puasa sunat. Panas-panas macam ni. Kalau amalan sunat, perkara-perkara yang orang nampak, sedekah dan sebagainya, nampak. Mula-mula nak bagi RM5, tapi tiba-tiba nampak orang tengok, dah rasa macam lain macam, ambil RM10. Contohlah. Tapi ibadah puasa tak ada orang nampak. Kita jalan, kita tidur, kita baring, tak ada pun orang nampak. Kita tengah berjalan, ya Allah, hebatnya kamu sedang berpuasa. Puasa satu ibadah yang tak nampak. Solat nampak, sedekah nampak, zakat nampak, apa lagi, zikir nampak. Subhanallah, subhanallah, semua nampak. Tapi ibadah puasa, ibadah yang tak nampak. Ibadah puasa adalah satu ibadah yang menyelamatkan kita dan mengajar kita meninggalkan makan minum kerana Allah. Saya nak tanya, kalau kita masuk bilik, kita bawa makanan, kita makan, ada orang nampak tak? Tak ada orang nampak. Tapi kalau tak solat, ada orang nampak? Ada orang nampak. Anak kita kalau tak solat, kalau solat nampak. Tapi puasa, kalau nak menipu boleh sangat. Masuk je tandas, minum air Pepsi tu. Bukan Pepsi, air pipe besi.
minum. Tak ada orang nampak. Tapi kita benar-benar dilatih dalam bulan Ramadan daripada ibadah puasa, merasakan Allah melihat kita, merasakan kewujudan Allah. Sebab itu hasil daripada ibadah puasa ini, kita bawa roh tersebut dari sudut mungkin bukan kuantiti tapi kualiti. Dan ingatlah, antara tanda-tanda puasa ibadah Ramadan ini diterima oleh Allah, kata para alim ulama tadi ada dalam kitab, saya pun tak sempat dah nak belik. Nabi SAW ada bersabda, dan para alim ulama pun ada sebut tentang, kalau orang tanya macam mana nak tahu puasa ini diterima Allah ke tidak, Ramadan ini, ibadat-ibadat Ramadan diterima atau tidak, apabila kita mula mengutip hasilnya. Apabila kita mula mengutip hasilnya. Kalau kita tanam pokok, hasilnya apa? Buah. Ibadah yang kita buat di bulan Ramadan, sama ada ibadah apa pun yang kita buat lah, umumlah ibadah ya, apa pun ibadah kita buat di bulan Ramadan, apabila hasilnya adalah, kalau buah, kalau pada pokok buah, hasil daripada ibadah adalah akhlak. Sebab itu Nabi sebut Allah enggan memandang, Allah tidak mahu memandang puasa. Puasa orang yang meninggalkan makan dan minum tetapi tidak meninggalkan perkataan keji. Jadi saya sangat takut tengok di Facebook hari ini, proses keji mengkeji, hina menghina masih tetap berlaku. Tetap berlaku di kalangan orang Islam. Maki hamun, fitnah, kemudian mengumpat secara terang-terangan. Dulu mengumpat diam-diam, 2-3 orang je, ni ngumpat terang-terangan, buka aib manusia dan sebagainya. Jadi kalaulah akhlak kita belum berubah, itu menunjukkan puasa kita, ibadah ini tidak mampu membersihkan hati kita. Jadi insya-Allah, kalau selepas habis Ramadan kita tak mampu nak mengekalkan kuantiti, kekalkanlah dari sudut kualiti, iaitu hasil daripada ibadah di bulan Ramadan ini. Subhanallah. Muslimin muslimat yang dimati Allah sekalian, suka untuk saya membuat hebahan pihak masjid yang menganjurkan majlis kita pada pagi yang berkah ini. Mereka mohon kepada kita, membuka peluang kepada kita untuk infak, untuk bersedekah, untuk memanjangkan sedekah kita, insya-Allah. Sekejap, penganjur minta saya bacakan. Ya. Okey, pertama, sumbangan kepada tabung masjid secara online kita ada share ya, ada komen cuma, dan juga ada dekat atas. Duit sumbangan itu akan digunakan untuk kebajikan penduduk setempat dan pelbagai program serta aktiviti yang akan diadakan oleh pihak masjid. Ada satu tim sukarelawan yang diwakili oleh anak generasi kedua Felda Kahang Barat sedang bergerak dan bernaung di bawah badan masjid untuk membantu melicingkan atau melancarkan lagi gerak kerja masjid lebih tersusun dan menarik. Untuk buat masa ini, tim ini digelar Sukarelawan Masjid FKB. Sudah memulakan beberapa usaha, antaranya membantu meringankan beban orang kampung yang terjejas semasa PKP sedang dijalankan yang sudah melepasi fasa ketiga ini. Yang kedua, membersihkan dan sanitasi di kawasan masjid luar dan dalam, membersihkan tanah perkuburan dan lain-lain aktiviti sumbangan masjid. Apabila kita memberi kepada masjid, walaupun namanya Masjid Qaryah Al-Falah ya, betul, walaupun kita beri kepada masjid ini, sebenarnya kita memberi kepada rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Tak kira nama masjid, bila ada je peluang masjid lalu lintas je masjid tu, masjid ni, berilah RM5, RM10, berapa pun jumlah. Tapi kita cuba sebanyak mungkin masjid yang kita salurkan harta kita, wakaf kita, jadi di akhirat kelak lagi banyak masjid yang akan menjadi saksi kepada kita. Lagi banyak masjid, bukannya kita ni jaga masjid kita je, masjid qaryah kita je kita beri, tetapi mana-mana masjid yang terlintas, mungkin manusia iklan melalui FB ataupun tiba-tiba ada kuliah untuk masjid ni, jadi kita terus ambil itu sebagai peluang. Maksudnya Allah izinkan ia melintas jawapan kita, jangan biarkan berlalu, maka kita teruslah buat sedikit transfer. InsyaAllah dia bukan pergi ke mana, dia masuk dalam akaun kita sendiri, iaitu akaun mati kita, yang akan kita nikmati sedekah jariah tersebut di dalam kubur di akhirat kelak, insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan pihak masjid terus menjaga rumah Allah Subhanahu Wa Taala dengan amanah, dan semua sedekah kita itu akan disalurkan di tempat yang sepatutnya dengan amanah, insya-Allah. Dengan itu saya mohon maaf salah dan silap. Terima kasih kepada semua yang mendengar. Insya-Allah mudah-mudahan kita bertemu lagi. Mudah-mudahan Allah izinkan kita menghabiskan Ramadan kali ini dengan cara yang terbaik. Saya mohon maaf salah dan silap. Terima kasih kepada pihak masjid, terima kasih kepada semua yang hadir sama. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguhkan kuliah kita dengan tasbih kafarah dan surah Wal Asr.
Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Al-'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahul azim. Amin amin ya rabbal alamin.